jati di hati. Hey phula hari hari jawan nanam la. Abah tine phul kalau jawab. Tika phula titi akela majam la. Hey phula hari jawan nanam la. Yeah, my little.
Jeter ada aja, jampi nada mana? Timan yang lihat aja na, uba kan? Lihat sahara tu timan. No, ya kata kau kata. Lihat sahara. Tidak mau sudah jangan itu.
Kamu